Oke geng, assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua penonton di AK Vlog. Oke geng, macam mana hari ni? Aku nak casting kena petang. Jom tengok macam mana hari ni. Cuaca ni pun berlepas hujan eh. Jadi tengok ada manis-manis ke macam mana ke. Jom kita tengok lagi. Let's go. Oke geng, macam mana? Guna road Surabi. Ha. Lepas tu mesin aku pakai Edge King 800. Ha, shock dia aku pakai dari Ninja. Okay, geng. Kalau anda nak beli barang-barang mengai ke mancing ke apa, tengok link di bawah okay, ya. Okay, geng, jom kita teruskan memancing. Geng, kita tukar spot lain pula. Macam mana spot kurang um. Jadi kita sentiasa tukar spot-spot-spot yang berpadu. Dapat geng, dapat geng. Tuh, mantap geng. Mencanak lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah geng. Ini dia, tu dia. Mantap Pak Bu, makan dalam. Jam pelotak, jam pelotak. Mamak rancia. Tu dia kita pakai shock leader daripada Ninja. Tu dia perlu terpadu, tarikkan dia. Alhamdulillah rezeki kita hari ni. Aduh masuk. Oi. Oh, lag. Jom kita buka dulu. Okey geng. Jom kita lantai lagi. Kau ada rezeki ke? Ada mana-mana lagi ke? Tadi strike yang pertama kita dah dapat. Kita tengok strike kedua pula macam mana. Tarikkan dia. Tak. Let's go. Tadi mencakok dalam, maka dalam bos. Perut ni pun dah huzur lah ni. Aduh, nak bilik pula. Naya. Oh ikan, kemana engkau pergi? Kenapa tak makan umpan? Sungguh heran dalam hati. Ikan keke, ikan galama, ikan sepat lemak rasanya. Sembah pati kepada raja, hendak balik ke janda lama.
oh ikan, kemana engkau pergi? Macam mana nak makan umpan? Karena Pak Yem tak mandi pagi. Ikan siakap, ikan senohong, ikan gelama, ikan duri. Kalau cakap lalu pembohong, lama-lama jadi panjang. Tuh dia. Mak rancak tadi nampak di situ kan. Hari nak hujan guys. Tadi hujan dah. Hujan lagi guys. Mantap guys. Merancak guys. Terdapat makan guys.